أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini kita bersama-sama lagi insya-Allah dalam majlis ilmu sama-sama untuk mentadabbur setiap daripada muka surat al-Quran. Alhamdulillah. Hari ini insya-Allah kita akan bersama-sama di muka surat 185 sebagaimana yang terpampanglah di hadapan saya pada pagi ini. Insya-Allah kita akan mentadabbur pada pagi ini daripada surah al-anfal ayat 62 sehingga ayat 69 eh ayat 62 ayat 69 minta maaf agak kabur sikit eh color dia ni insya-Allah akan dibetulkanlah untuk akan, akan datang uh, jadi insya-Allah hari ini kita telah sampai ke muka surat sebelum akhir daripada surah al-anfal selepas daripada ni kita akan masuk ke satu surah baru <coughs> jadi dalam uh, uh, surah ini dalam muka surat ini kita masih lagi sebenarnya membaca panduan-panduan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dari segi bagaimana sikap seorang Islam ini untuk menghadapi orang-orang yang tidak beriman, orang-orang yang menentang agama, menentang Islam. Kalau mereka ni tidak beriman sahaja, mungkin tidak menentang agama, tidak menentang Islam, mungkin agak berbeza. Tetapi sampai kepada perang badar ni Sebenarnya orang-orang kafir -orang Mekah iaitu yang menentang Islam sejak daripada dulu kan. Mereka di Mekah ni menentang Islam dengan secara fizikalnya, dengan secara hujahnya, dengan secara perkara-perkara yang menakut-nakutkan orang Islam dan juga dengan perkara-perkara yang mengconfusekan orang Islam. Allah Subhanahu Wa Taala menghadapi mereka semasa di Mekah ni iaitu dengan hujah-hujah dengan memberitahu kepada nabi apa yang patut nabi katakan nabi katakan kepada mereka jawab kepada mereka tapi apabila nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah sampai ke madinah nampaknya mereka ni tak habis-habis lagi untuk menyerang orang Islam bahkan menghantar tentera untuk melawan orang Islam menghancurkan konon-kononnya nak menunjukkan mereka ni hebat sebab itulah mereka kata kita akan pergi ke badar kita akan minum arak kita akan menyembelih binatang, kita akan bergembira, kita akan menyanyi di situ nak tunjukkan. Ha, Allah Subhanahuwataala kata ri'at iaitu nak menunjuk-nunjuk kepada orang seluruh tanah Arab bahawa mereka ni hebat. Iaitu orang-orang kafir Mekah. Jadi akhirnya Allah Subhanahuwataala hancurkan mereka dengan hanya sedikit kekuatan saja daripada orang Islam. Yaitu 313 orang saja. Jadi dalam ayat-ayat surah At-Taubah, Al surah Al-Anfal ini Allah Taala ceritakan kepada kita apakah sikap kita, stance kita yang patut diambil oleh orang-orang yang beriman terhadap orang-orang yang menentang agama menentang Islam ini. Kita baca lagi insya Allah, iaitu uh, dalam ayat 61 dalam muka surat sebelum daripada ni kita baca satu ayat iaitu Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan kalaulah mereka ini, orang kafir ini orang yang menentang agama Islam ini mereka ini cenderung kepada keamanan. Ha, uh, janahu janahu lis salmi. Ha, jadi Allah Subhanahu Taala perintahkan kepada kita orang Islam pun hendaklah cenderung hendaklah juga suka dengan apa yang mereka hendak tu inginkan tu. Ha, jadi kita pun hendaklah menerima ke apa ni kecenderungan mereka itu untuk bersikap aman untuk tak mau berperang. Jadi Islam ni memang suka sebenarnya tak suka berperang sebenarnya. Ha, asalnya tapi kita ni terpaksa orang Islam terpaksa berperang apabila orang kafir tu ha, terlalu melampau dan mereka ni mengambil tindakan untuk menyerang kita. Aa, sebagaimana yang berlaku lah juga kan aa, iaitu di apa ni, di sini aa, di negara Brunei Darussalam dulu Perang Kastila nama dia, iaitu apabila orang, -orang Spanyol telah datang daripada aa, datang daripada, apa ni, Filipin mereka dah tawan Filipin dan kemudian mereka nak datang tawan Brunei mereka tawan Brunei, tapi dalam masa 70 hari saja mereka telah membakar masjid besar Brunei pada masa itu, jadi itulah maknanya pengajarannya kita Taklah mesti ada stand kita ada sikap kita terhadap orang-orang yang tidak beriman ni jadi Allah Ta'ala ajar kita sehingga hari kiamat bagai ni inilah dia sikap dia A'udzubillahi minasyaitanirrojim Bismillahirrahmanirrahim Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbakallah huwa allazi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin Sadaqallahul Azim Ayat 62 daripada soalan Far yang baru saya baca iaitu Allah Ta'ala berkata Ha, selepas daripada Allah Ta'ala ceritakan dia tu hendaklah kamu ni cenderung kepada kalau kamu mereka nak keamanan mereka kita mestilah juga ha, menerima apa yang mereka nak tu tapi kemungkinan tak mereka ni menipu kita menipu orang yang beriman mereka tipu konon-kononnya mereka ni nak berdamai tapi sebenarnya mereka ni ada ada perkara di sebalik tu nak tipu kita jadi Allah Ta'ala sebut wa in yuridu an yakhda'uk kalau mereka ni nak untuk menipu kamu yakhda'uka menipu kamu Fa'inna inna hasbakallah maka Allah Subhanahu wa taala sebut cukuplah Allah taala kepada kamu menjadi Allah taala kamu kamu ni bertawakal kepada Allah makna kita serah kepada Allah Subhanahu wa taala jadi Allah taala ni bagi jaminan walaupun bukanlah maknanya di sini dia mengajar kita ni supaya janganlah menjadi tak apa ni tak ada plan langsung tak ada perasaan langsung so, ini kalau benar-benar nampak tu sebab apa ada perkara-perkara yang kita tak tahu jadi kita apa ni, kita mestilah, kita serah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, sebagaimana ayat sebelum ni tawakkal ahlullah eh. wallazi ayyadaka binasrihi dialah yang akan memberi pertolongan kepada kita, Allah ta'ala yang akan memberi pertolongan, bukan yang lain daripada Allah kan, maka kalau kita ni percaya kepada Allah kita percaya kepada suruhan Allah Allah ta'ala lah yang menolong kita ayyadaka, menolong menyokong binasrihi dengan kemenangan daripadanya wabil mu'minin dan juga begitulah juga Allah Ta'ala lah yang akan menolong orang-orang yang beriman ataupun dalam maksud lain ialah ayyadaka binasrihi wabil mu'minin Allah Ta'ala yang akan menolong orang-orang yang beriman itu dengan orang yang beriman maknanya tolong Islam itu dengan tenaga-tenaga yang ada di kalangan orang jadi ada dua makna di situ wabil mu'minin cukup situ eh kemudian sekarang ni kita masuk kepada ayat 63 ayat 63 ni dia menceritakan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala ni sebenarnya yang menjaga hati manusia. Hati manusia ni tak ada siapa yang boleh kontrol. Kemungkinan kita ni dari zahirnya boleh kontrol. Ha, dari segi luarannya boleh tetapi sebenarnya dalam tu Allah Taala yang menentukan. Sebagaimana Sebagai mana yang Allah Taala sebut eh dalam ayat 63 ni Allah Subhanahu Wa Taala berkata wa allafa baina qulubihim. Allah Taala lah yang menjinakkan al lafah maknanya macam kalau kata-kata binatang, binatang yang jinak tu kita panggil dia pet eh. Binatang jinak, kucing ke, kadang-kadang anjing ke, bagi orang yang tak beriman kan, orang yang tak Islam, aa, dia anjing. Adalah binatang-binatang lain lagi kan, uh, ha, pet. Jadi makna binatang tu jadi jinak, dia panggil alif. Aa, alif tu binatang yang jinak kan. Eh. Jadi bila al-lafah, maknanya Allah Taala menjinakkan, mendekatkan bainakulubihim di antara hati mereka. Hati siapa ya? Tu hati orang beriman kita tengok kan hati-hati manusia tu dulunya Abu Bakar nya Umar ni semua ni kadang-kadang ni adalah bergaduh di antara satu sama lain jauh kan tapi tengok Allah Taala gabungkan hati orang-orang ansar orang-orang muhajirin yang mereka dulu tak pernah kenal bukan saudara mereka tiba-tiba menjadi seperti seolah-olahnya saudara mereka Ah ha, tu Allah Ta'ala ta yang buat so siapa tu, semua tu Allah Ta'ala jadi Allah Ta'ala sebut wa'allafa bainakulubim Allah lah yang mendekatkan menjinakkan di antara hati-hati mereka. Lau anfakta. Jadi Allah nak sebut sini, kalau kamu anfakta, kamu belanjakan. Nah gunakan ma fil ardi jami'an. Apa saja yang ada di bumi ini. Maknanya kamu kalau kamu ada harta berapa puluh bilion pun, kamu gunakan duit tu untuk mendekatkan hati manusia, Allah Taala kata ma alafta baina qulubihim. Kamu tak mungkin akan dapat mendekatkan menjinakkan hati manusia. Ertinya hati manusia ni ni Allah Ta'ala yang kontrol. Jadi kalau kita gunakan selain daripada cara yang Allah Ta'ala ajar kepada kita, Allah Ta'ala tak akan benarkan. Nampak macam baik mungkin. Kita gunakan duit untuk menyatukan hati. Kita duit kerana mensatu, menjadi persatuan kegabungan, ke gabungan ke apa-apa. Tapi kerana duit. Tak. Kalau bila tak ada duit, mereka akan lari. Mereka tak bersatu hati kalau kerana duit. Sebab tu Allah Ta'ala dah beritahu sini. Yang mensatukan hati manusia ni ialah Allah wa alafa baina qulubihim law anfaqta fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim walakin Allah alafa bainahum Allah Taala tekankan sekali lagi tapi Allah Taala lah yang alafa bainahum Allah Taala yang mendekatkan hati-hati mereka mendekatkan sama mereka innahu azizun hakim dialah yang maha aziz maha berkuasa maha penentu dia boleh menentukan apa saja hakim bijaksana dia tahu semua benda yang Allah Ta'ala buat ada hikmahnya jadi kita tengok sini kan orang yang pergi berperang ni ada orang ansar ada muhajirin pergi perang dalam perang badar jadi ada orang orang kita kata orang berumur ada orang muda kalau ikutnya kan macam mana mereka ni boleh bersatu Allah Ta'ala yang bersatukan oleh kerana itulah maka kamu hendaklah bersyukur kepada Allah Ta'ala dia yang bersatukan hati-hati manusia kalaulah tidak kerana satu mereka kamu tak akan bersatu bergabung untuk pergi melawan tentera Quraisy ni tu pada zaman tu lah kan pada peristiwa tu peristiwa badar ni kan jadi tiba-tiba kamu nak bergaduh pula kerana semata-mata bila dapat harta bukan pelik kan sedangkan kalau kamu ada harta banyak mana pun kamu nak satukan hati manusia tak mungkin jadi mana yang lebih baik satukan hati ke kan, ataupun duit sekarang kan lebih baik bersatu hati kan daripada dapat duit yang banyak jadi oleh kerana itulah manusia tengok sanggup menghabiskan duit yang banyak kerana nak satukan hati sedangkan tak dapat. Jadi sekarang ni kerana duit kamu nak bergaduh. Tak mungkin, tak mungkin. Ha, jadi itulah Allah Taala nak beritahu kepada kita bahawa kesatuan hati tu lebih penting daripada duit. Ha, bukan duit tak penting, tapi kesatuan hati tu lebih penting lagi. Jadi Allah Taala menyatukan hati. Walaupun maknanya kamu kalau kamu nak buat sendiri tak mungkin kamu akan buat eh. Dapat buat kan eh. dengan walaupun dengan duit yang banyak. Ya ayyuhan nabi hasbukallah. Allah wa manittaba'aka minal mu'minin. Allah Subhanahu taala kata wahai wahai nabi. Wahai nabi Allah. Cukuplah kamu Allah. Maknanya cukuplah kita bergantung kepada Allah. Kita berminta sesuatu daripada Allah, jangan minta dari lain. Cukuplah Allah Taala tu dia paling berkuasa. Dia tak adalah yang paling berkuasa daripada segala-gala. Dia yang berkuasa oleh kerana itu maka cukuplah kamu. Dan juga wa manittaba'aka minal mu'minin dan orang-orang Ha, kalau ikut uh, tafsiran dia kata, ya ayuhan nabi hasbuka Allah wahasbuka mana tabah minal mu'minin. Wow tu hasbuka makni. Jadi maknanya Allah Taala dah ada dan kemudian kamu dah ada bersama-sama kamu ni dari segi zahirnya, ha, iaitu orang-orang yang beriman. Mana orang beriman ni cukup lah kamu ni. Bila mereka ada Allah ada ada. Tapi dari segi zahirnya ni dari segi zahir, yang nampaknya eh, Allah Taala berikan kepada kamu penyokong penyokong kamu orang-orang yang beriman. Jadi kita hidup pada hari ini, kita ada Allah, kita ada orang yang beriman. Cukuplah benda tu. Ha. Kan, jadi mana kita tak perlu lagi kepada mana sokongan orang kafir ke dan sebagainya kan. Orang beriman dah ada. Ha. Jadi sebab itulah Nabi SAW menolak. Menolak permintaan orang kafir ke apa nak tolong ke apa. Sebab apa? Kalau orang kafir yang wujud di dalam ha, bersama-sama dalam tentera dakwah ke tentera Islam ke, dia bu bukannya, bukan akan menguatkan lagi mungkin dia akan menyebabkan kerusakan lagi kacau bilau dan sebagainya sebab orang kafir dia tidak beriman kepada Allah Subhanahu bagaimana dia nak bersama untuk membawa peperangan ataupun bersama dengan tentera-tentera Allah jadi Allah Subhanahu sebut daripada itu selepas daripada itu ialah ya ayyuhan nabi ha, jadi dah dua kali ni ya ayyuhan nabi ayat 641 sekarang ni minta maaf eh tak gerak-gerak eh ha, jadi sekarang ni yang kedua pula kan ayat 65 Allah Ta'ala sebut lagi Ya Ayuhan Nabi Wahai Nabi Harrid Harrid tu maknanya berilah semangat ha. Encouragekan Encouragekan siapa? Harridil mu'minina Encouragekan orang-orang yang beriman itu Alal kital Untuk berperang Maknanya sini ialah Bukannya suruh berperang Jangan salah faham sini Sini bukan uh, Apa ni Allah Ta'ala perintah kepada Nabi ha, Berperang-perang Kira nak bunuh orang Bukan Ertinya maknanya ialah kan kalau dalam keadaan anda nak berperang ni kan, dalam keadaan perlukan kepada peperangan maka beri semangat kepada mereka untuk berperang janganlah maknanya lemahkan semangat tak perlu kita tak perlu berperang tak boleh tak kena bagi semangat haruridil mu'minin wahai nabi sekarang ni nak berperang sekarang ni kalau perlukan kepada peperangan hendaklah kamu beri semangat mereka untuk berperang ha, dalam keadaan perang ni Allah subhanahu ta'ala kata iyakum minkum isyiruna sabiruna Allah subhanahu ta'ala ceritakan dalam ayat 65 ni ayat ini sebenarnya telah dimansuhkan eh telah dimansuhkan dengan ayat selepas daripada ini iaitu ayat 66. Eh, jadi kita ingat sini ayat 66 memansuhkan membatalkan hukum dalam ayat 60 eh, 65 eh, ayat minta maaf eh ayat 66 memansuhkan membatalkan hukum yang ada pada ayat 65. Ah ha, gitu 66 dia mansuh yang 65. Kita tengok dulu ayat 65 ni. Ha, sebab apa? sebab ada setengah-setengah ulama kata tak dia tak mansuh dia bukan mansuh kita tengok bagaimana ayat 65 dia kata macam ni wahai nabi harridil mu'minina alal alqital bagi semangat sikit orang Islam ni supaya mereka ni semangat sikit nak berperang ha, bila dah berlaku terpaksa berlaku perang maka bagi semangat kepada mereka untuk berperang kemudian dia kata ayyakum Allah Taala sebut ni ayyakum minkum isyruna sabirun kalaulah kamu ni orang umur beriman kalau kamu ni ada 20 orang yang sabar. Ah ha, 20 orang sabar. Kenapa dia kaitkan dengan sabar? Sebab ha, ulama kata ialah sabar ni ialah dari segi kekuatan zahir. Ha, kekuatan fizikal. Kekuatan makna orang tentera tu sendiri. Kemenangan datang daripada Allah. Ha, bukan makna kemenangan datang daripada manusia. Tapi manusia tu kena ada usaha mereka iaitu kena ada tentera yang tentera yang patut ada pada mereka apa? Yaitu beriman dan juga sabar beriman tu dalaman maknanya mereka ni tentera yang kuat okay. tapi tak ada kesabaran tak jadi juga eh. tak semestinya orang beriman tu sabar sepatutnya orang beriman tu sabar tapi Allah Ta'ala sebut sini perkataan sabar untuk mengatakan bahawa perlunya sabar dalam peperangan ni menghadapi orang-orang yang tidak beriman ni ataupun orang-orang yang menentang agama ni jadi Allah Ta'ala sebut ni kalau kamu ada 20 20 ni, eh? Allah Ta'ala kata ya ghalibu mi'atain kamu boleh kalahkan 200 jadi artinya kalau ada 20 boleh kalahkan 200 ertinya 110 maknanya 110 ha jadi kemudian dia kata pula kan Allah Taala kata sini kan Allah Taala kata wa iyyakum minkum mi'atun kalau kamu ada 100 kamu ada 100 yaghlibu alfan min allazina kafaru kamu akan dapat kalah kan 1000 maknanya 1 per 10 kalau kamu ada 1 mereka 10 orang maknanya kamu akan dapat kalahkan mereka daripada mana kekuatan ni Eh, kekuatan ini jadi ulama kata adalah itulah pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala pada kemuncaknya ketika orang beriman ni betul-betul beriman dan mereka ni sabar mempunyai kesabaran dalam menghadapi orang-orang yang tidak beriman ni orang menentang Islam ni maka Allah Taala akan topak lagi tu kan ha, mereka ni ada satu cukuplah Allah Taala topakkan 9 mereka akan dapat kalahkan kan ha, yang 10 tu jadi kalau satu Allah Taala topakkan 9 maka boleh lawan yang 10 tu boleh kalahkan itu Allah Ta'ala katakan jadi Allah Ta'ala ulang tu dua kali nak bagi nampak tu kalau kamu ada dua puluh boleh kalahkan dua ratus kalau kamu ada seratus kamu boleh kalahkan seribu maknanya satu sepuluh kenapa orang Islam ni boleh kalahkan jadi Allah Ta'ala sebut reason kat sini kan allazina kafaru kamu boleh kalahkan orang kafir tu bi'annahum qaumul la yafqahun kerana apa kerana mereka tidak yafqahun tidak faham tidak faham bagaimana tidak faham iaitu tidak faham agama tak mahu terima agama. Orang yang tak terima agama, automatically dia punya kekuatan tu sebenarnya drop. Walaupun hebat. Drop. Eh? Jatuh. Sebab apa? Jadi sebab tu Allah Ta'ala boleh kata, kekuatan yang ada pada. Itu Allah Ta'ala tak sebutlah maknanya dari segi persenjataan dan sebagainya. Bukan tak suruh kita ni mencari senjata. Tidak. Tapi maksudnya ialah, persenjataan tu Allah Ta'ala sebut dalam ayat sebelum daripada ni, Wa Kamu dah buat sekadar kemampuan kamu dan kemampuan bersabar. Jadi sabar tu penting eh perasaan yang ada dalam dalaman orang-orang yang nak berperang ni kan kalau tak ada sabar dia akan kalah walaupun dia ramai. Ah ha, jadi Allah Taala sebutkan iman dan juga sabar dia akan menjadi satu kekuatan yang luar biasa yang mana satu mereka boleh kalahkan sepuluh orang-orang yang tidak beriman. Allah Taala kata sini. Itu sebab dia kerana mereka tu tak faham, tak faham tak nak terima Islam, tak nak terima, tak boleh nak faham agama. Ah ha, jadi setelah daripada tu maka Allah Ta'ala pun turunlah ayat selepas tu ayat 66 yang setengah ulama kata menasahkan ayat 65 kita tengok Al-ana khaffafallahu ankum sekarang Allah Ta'ala ringankan ayat tadi dia beritahu tu kalau kamu 100 kamu boleh kalahkan 1000 ayat tu seolah-olahnya macam nak memberitahu tapi sebenarnya ulama kata Al-khabar dia ni Al-khabar eh tetapi bimaknal amri ha, tu dalam kaedah dia dia khabar dia macam cerita tapi sebenarnya dia nak suruh Allah Ta'ala nak beritahu apa tu makna dia cerita tapi sebenarnya nak suruh maksudnya ialah Allah Ta'ala beritahu kalau kamu ada seratus kamu boleh kalahkan seribu artinya kalau kamu ada seratus kamu tak boleh lari kamu terpaksa hadapi kamu mesti hadapi kalau mereka seribu ulama kata tapi kalau mereka tu lebih daripada seribu kalau dua ribu macam mana kita ada seratus mereka dua ribu ha, pada masa tu bilangan dah tak ni jadi pada masa tu ulama kata dari segi fiqahnya bolehlah melarikan diri iaitu tangguh yang dulu peperangan tu kita larikan dulu kan buatlah apa-apa cara untuk mengelak daripada berlaku itu tidak dipanggil sebagai lari daripada peperangan kalau berlaku macam tu sebab apa? sebab mereka tu dah lebih daripada seribu maka lebih satu per sepuluh satu sebelas itu dah kira maka dibenarkan jadi itu maksudnya tapi kalau satu mereka tu sepuluh ataupun kurang daripada sepuluh satu sembilan ke satu lapan ke satu apa mesti pergi kamu tak boleh lari itu berdasarkan jadi ayat tu maknanya apa? khabar cerita tapi bermakna suruhan. Seterusnya ha kita tengok ayat 66 ni al-ana. Sekarang Allah Taala ringankan al-al an khaffafa 'ankum wa alim anna fiikum dha'fa. Ada dua bacaan situ, dha'fa dengan du'fa. Ha, dia boleh baca dua situ. Qiraat ni. Tapi qiraat kita ingat qiraat kita dha'fa eh ha, sebagaimana dalam mushaf. Jadi Allah Subhanahu Taala kata Allah Taala tahu pada kamu annafikum dhafa kamu ada kelemahan sekali ada lemah hai fa inyakum minkum miatun Allah Taala kata kalau kamu ni ada 100 sabiratun so yang bersabar tahu no. perkataan sabar tak ada daripada iman daripada mana? tu minkum perkataan minkum daripada kamu maknanya orang yang beriman ha. sabiratun so yaghlibu miatain kamu akan dapat kalahkan 200 jadi kalau ada 100 kamu akan dapatkan kalah 100 sekali lagi kita sebutkan al khabar di sini maknanya dia al, amru iaitu dia cerita macam cerita tapi sebenarnya dia suruh kalau satu lawan dengan seratus lawan dengan dua ratus kamu tak boleh lari daripada peperangan tu tapi kalau lebih daripada dua ratus kamu dah tak boleh lari maknanya dibenarkan oleh fiqah oleh agama kan jadi Allah Ta'ala kata lagi sabiratun yaglibu mi'atain yakum minkum alfun yaglibu alfain kalau kamu ada seribu kamu boleh kalahkan dua ribu daripada biiznillah tapi ingat benda tu adalah dengan izin Allah iaitu biiradatillah dengan iradat kehendak daripada Allah Subhanahu taala wallahu ma Allah Taala nak tekankan Allah Taala sebut sabar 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 sini kan sebab Allah Taala nak sebutkan bahawa apa ni Allah ni bersama dengan orang-orang yang sabar ma asabirin as minta maaf kan tak tak teralih kita seronok sangat cerita ni ha, jadi seterusnya Allah Subhanahu Taala sebut kan eh, dalam ayat yang ke 67 sekarang. Kita masuk ayat 67. Maka ni. Sekarang ni ayat cerita lain dah ni. Tak dia habis dah. Cerita pasal bilangan serat Jadi yang terakhirnya menurut kata ulama' tafsir ialah ayat 66 tu menasahkan ayat yang ke 65. Setengah ulama' kata dia tak menasahkan. Ha, dia tak menasahkan. Tapi dia nak ceritakan iaitu hakikat sebenarnya orang Islam ni dia boleh kemampuan dia tu boleh meningkat jauh. Meningkat makna Maknanya ketika dia ni klimat kekuatan kekuatan jiwa, kekuatan... Ini bukan kekuatan senjata, bukan. Eh? Dia nak cerita kekuatan keimanan dia, kekuatan... Dia boleh, Allah Ta'ala boleh tolong dia dengan... Even maknanya kau satu lawan seribu boleh. Itu dari segi satu pandangan ulama' lah. Satu pandangan ulama' kata dia menasahkan. Satu pandangan lagi, itu dari sudut fiqah. Tapi ada ulama' melihat bukan dari sudut fiqah. Tapi dari sudut kenyataan, dari sudut apa... Allah Ta'ala nak tunjukkan, nak ceritakan kekuatan orang yang beriman. Kekuatan orang yang beriman ni sebenarnya Allah Ta'ala boleh bantu dia dalam keadaan even kalau dalam satu lawan seratus satu lawan sepuluh pun dia boleh ha, sebenarnya boleh kemampuan dia hebat mana itu tanda kekuatan jadi insyaAllah kan ayat apa ni pandangan ini dan juga pandangan itu maka kita boleh terima dan, dan insyaAllah kita boleh uh, gunakan ayat ni semua kan sebab apa? sebab dia uh, bukannya jelas dari segi fiqh dan lain -lain, itu adalah pandangan-pandangan ulama kan dari sudut fiqh tadi tu jadi insyaAllah kita tengok lagi maka narin nabi ini cerita pula tentang apabila nabi selepas peperangan badak lepas peperangan badar ada orang-orang yang ditawan daripada orang-orang musyrik ni ha, maknanya mereka ni ditawan 70 orang telah ditawan oleh orang uh, oleh orang Islam jadi bawa balik ke Madinah yang lain tu lari balik yang mati tu matilah ha, yang lari tu lari balik ke Mekah tu lari balik ke Mekah ha, tinggalkan harta-harta semua jadi dapatlah sini tawanan perang ni tawanan perang ni, ni nak buat apa pada masa itulah ceritanya Nabi SAW bertanya kepada Abu Bakar bertanya pendapat Umar kan jadi pendapat Abu Bakar Umar Abu Bakar kata mereka ni adalah saudara mara kamu takkanlah kita nak bunuh dan sebagainya kan aa, kita buat tebusan sudah kan orang nak bunuh eh, orang yang nak kita lepas-lepaskan orang nak kita tebusan tebusan kan aa, aa, kita panggil ransom eh ransom jadi tanya pendapat Umar Umar kata Ya Rasulullah bunuh semua Ya Rasulullah ha, maklum, dahsyat Umar kan sebab mereka ni menentang agama kan ha, jadi apabila Nabi SAW telah pilih pandangan yang diberikan oleh Sayyidina Abu Bakar iaitu oh, siapa yang ada harta boleh bayar tebusan beritahu kepada saudara mereka di Mekah tu untuk antar dan sebagainya lah begitulah panjang ceritanya tapi Allah Subhanahu Wa Taala akhirnya memberi memberi apa ni ayat ini menurunkan ayat ini seolah-olah secara tidak langsungnya menyokong pandangan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bukan menyokong pandangan Abu Bakar dan juga bukannya menyokong apa tindakan yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengikut pendapat Abu Bakar tu. Ha jadi Allah Taala sebut sini jadi sebab itulah selepas daripada turunnya ayat ini dikatakan bahawa Nabi menangis. Ha sebab apa? Kerana Allah Taala seolah-olah telah menegur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Allah Subhanahu taala? Ma kana linnabi. Eh ha, ma kana lin nabiyyin. Ha, minta maaf. Ma kana lin nabiyyin tidak sepatutnya bagi seorang nabi itu ayyakunalahu asra bagi dia dia mempunyai tawanan perang POW makna tak patut ha, dia ni memiliki ha, POW tu tawanan tawanan perang hatta yuskhina fil ardi sehinggalah dia ni benar-benar makna kuat makna benar-benar yubaligh fi qitalil kuffar makna benar-benar dah selesai dapat memerangi orang kafir dah semua dapat mengalahkan orang kafir semua dah makna kan semua dah mantap kuatlah makna tamu bumi ni ha, baru hatta yuskhina fil ardi bila dah mantak atau muka bumi ni dah kuat dah barulah boleh memiliki tawanan perang ni ini baru peperangan yang pertama ha tu soalannya jadi Allah Taala kata turiduna ardat dunya soalan tu soalan tu dahsyat sebenarnya kan kamu nak duniakah iaitu dengan apa iaitu dengan ambil tu ambil ransom tu ambil tebusan-tebusan uh, harta tu kamu nak duniakah Allah Ta'ala kata turiduna ardat dunya wallahu yuridul akhirah Sedangkan Allah Ta'ala nak akhirat. Allah Ta'ala tak nak dunia. Dunia buat apa? Allah Ta'ala nak akhirat. Kamu ni tiba-tiba nak dunia. Seolah-olah macam tu. Jadi, sebab tu lah terasa hati di sini kan. Ha, Nabi kan. Ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wallahu Azizun Hakim. Ha, tapi kita tak katalah bahawa dia berdosa eh. Tak berdosa kan. Tapi pemilihan tu, pemilihan. Sebab bagi ketua negara, dia boleh pilih di antara empat perkara. Apabila ada tawanan perang kan. Kita tak cerita di sini, itu masalah fiqah kan. Tapi salah satu caranya ialah dengan mengambil tebusan. Tapi pada ketika ini, bila berlaku pisau seolah-olahnya Allah Ta'ala menegur Nabi SAW. Makna pemilihan tu tak berapa, kurang tepat sikit. Eh, bukan dosa eh. Ha, sebab Nabi SAW, dia maksum. Dia tak melakukan dosa. Ha, tapi Nabi pun dah sedih dah. Kerana bila Allah Ta'ala tegur macam ni. Se tak sepatutnya. Allah Ta'ala kata pula tu, kamu nak dunia ke? Allah Ta'ala nak akhirat, kamu tiba-tiba nak dunia. Nak dapatkan harta, tebusan-tebusan uh, tu. Ah ha, gitu kan. Wallahu azizun hakim. Seterusnya, laula kitabum minallahi sabaq lamassakum fima akhadhtum iqa azabun alim azabun azim. Allah Taala kata laula kitabun minallahi sabaq. Kata ulama sini ialah kalaulah tidak kerana hukuman Allah Taala, ketetapan Allah Taala ha, yang telah menghalalkan ghanimah dan sebagainya tu akan menghalakan harta dan sebagainya nescaya nescaya lamas sakum ha, kalaulah tidak kerana ketetapan tersebut ha, ketetapan tersebut laulah minallahi sabak Allah Ta'ala kata lamassakum fima akhastum azabun azim nescaya kamu ni akan terkena azab yang pedih maknanya macam marah terang kalau kita baca ayat tu kan seolah-olah Allah Ta'ala kata tegur yang tegur yang tegas lah kan hey, kalaulah tak kerana memang telah dihalalkan ghanimah untuk kamu nescaya kamu akan terkena azab yang pedih terasa tu kan jadi ayat yang terakhir tapi Allah Taala sejukkan hati balik kan hati orang-orang yang beriman hati nabi kulu makanlah mimma ghanimtum halalan tayyiba daripada apa yang kamu dapat daripada orang kafir dalam peperangan tu halalan tayyiba peperangan yang pertama dan perolehan harta pun yang pertama jadi of course lah kan setengah orang Islam tu rasa takut nak makan ni boleh kita makan harta ni kan sebab dulu ketika Nabi Musa dulu dia tak boleh ha, dalam syariat Nabi Musa dulu dia tak boleh makan harta orang ni'mah perperangan dia mesti dibakar kan ha, datang api daripada langit dia akan bakar semua tu jadi tapi bagi orang Islam dihalalkan orang kan ha, jadi Allah SWT kata sini fakulu fakulu mimma ghanimtum halalan tayyibah bukan sekadar halal tapi tayyibah juga lepas tu takutlah tapi jangan lupa takutlah kamu kepada Allah innallaha ghafurur rahim dan Allah itu Maha Ghafur dia Maha pengampun dan juga Rahim Maha sayang kepada kamu semua setakat itulah saja kita pada hari ini alhamdulillah moga-moga eh, Allah SWT akan ampungkan kita atas kesalahan-kesalahan kita insya-Allah dan moga-moga Allah Taala beri kefahaman kepada agama melalui apa yang kita baca pada setiap pagi eh, dalam tadabbur kita ini. Setiap ayat insya-Allah kita lalui, kita cuba faham, kita cuba dalami sedikit sedikit eh, ni. sekadar kemampuan yang kita mampu lakukan insya-Allah. Ha, jadi moga-moga Allah Subhanahu taala akan memberkati hidup kita dengan usaha kita ini insya-Allah. Eh, walaupun menghabiskan masa 30 minit insya-Allah dengan membaca al-Quran dengan cuba memahami Al Quran. Moga-moga Allah taala akan memberkati hidup kita. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته